Hai semua, dalam video kali ini, saya nak cakap tentang kajuan Poji dan juga bandwidth ya. Anda perasan tak, kenapa kadang-kadang internet menggunakan rangkaian Poji ni, dia cepat, kadang-kadang pula dia rembat pula. Anda perasan tak? Sebab, anda mungkin bersambung dekat band yang rendah iaitu 900 MHz ya. Dan tidak disambung kepada band yang lebih tinggi iaitu 2300 MHz, 2600 MHz, 1800 MHz dan lain-lain ya. Terdapat banyak jenis bandwidth bagi rangkaian LTE ya. Termasuklah 1.4 MHz yang ni tak guna di Malaysia. 3 MHz digunakan oleh DG di sesetengah kawasan ya. 5 MHz dia ni digunakan bagi DG untuk kawasan bandar. Yes, 800 MHz. U-Mobile. Dan juga Unify Mobile ya. Untuk 850 MHz. Semua tu low band ya. 10 MHz pula. Dia ni agak common lah. Bila 4G tu mula, dia memang menggunakan 10 MHz times 2 ya. 15 MHz ni dia ni pun digunakan di setengah kawasan ya. 20 MHz ni dia paling common lah. Boleh kata dia digunakan bagi message Digi dan Celcom ya. Unify Mobile dan juga yes, dia menggunakan untuk TDD punya bandwidth ya. Itulah, boleh katalah lebih besar bandwidth tersebut, kapasiti internet tu lebih banyak ya. Anda boleh nampaklah 20 MHz times 2. Dia ni dah lebarkan. Bila lebarkan, dia lagi cepatlah. Bila anda disambung kepada rangkaian 5 MHz tu, dia bandwidth tu sikit je kan. Dia taklah cepat sangat. Nanti saya akan tunjuk dia speed test bagi 5 MHz yes ya. Tapi sebaliknya, jika frekuensi itu dia lebih rendah, dia punya liputan lebih luas. Saya ada letak satu rajah dekat sini tentang 800 MHz dan 2.6 GHz ya. Anda boleh nampak ya, untuk 800 MHz ni, dia punya liputan ni sangat meluas sebab dia punya penetration tu sangat bagus. Oleh itu, kebanyakan telco dia akan guna 800 MHz dia lebih kepada coverage lah supaya lebih banyak orang boleh guna rangkaian 4G mereka. Untuk 2.6 GHz ni, dia ni lebih kepada capacity ya. Sebab dia ni hutan dia lah sikit tapi bandwidth dia besar pula. Nanti saya akan mula tunjukkan untuk speed test bagi perkhidmatan yes ya. Seperti yang anda boleh nampak dekat sini ya, saya buka dua peranti ya. Di kiri tu adalah peranti Samsung dan di kanan tu peranti yes, TCL L7 ya. Anda boleh nampak ya, sekarang kedua-dua peranti disambung kepada LTE 800 MHz ataupun band 20 ya. Dan anda boleh nampak ya, bandwidth yang ada adalah sekadar 5 MHz times 2 ya. Oleh itu, kelajuannya agak lembab ataupun agak sikit sebab bandwidth yang sangat sikit ya. Dan untuk pengetahuan anda, semua telco dia mempunyai a combination for high band and low band. Di mana high band tu dia lebih kepada kelajuan ataupun memberi kelajuan yang lebih tinggi. Dan low band tu, dia lebih kepada memberi liputan ya. Untuk pengetahuan anda, saya berada di kawasan yang di mana signal yes tu agak lemah. Oleh itu, anda boleh nampak ya. Peranti saya disambung kepada 800 MHz ya. Saya akan buka speed test supaya anda boleh nampak ya. Dah buka speed test, saya akan test ya.
Anda boleh nampak ya, kelajuan tu memang tak ada. Satu poin lebih je. Tambah-tambah lagi dengan congestion. 2 megabits je. Anda boleh nampak ya, itu speed test tau. 2 megabit. Ni sangat lemah tau. Sebab saya berada di kawasan yang sangat congested untuk 800 MHz. Dan sebab ni lah, kelajuan tu memang tak adalah. Itu pun satu pagi tau. Bukan 10 malam, 9 malam tau. Bandwidth tu terlalu sikit lah. Sebab bandwidth tu terlalu sikit. Oleh itu, kelajuan pun terlalu sikit. Tak sampai pun 2.5 megabits per second. Jika saya berada di kawasan 2300 dan 2600 tu, itulah kelajuan tu akan jadi lebih tinggi dan lebih cepat. Saya boleh cecah 50 meg, 60 meg dan lebih daripada tu ya. Anda boleh nampak bandwidth dekat sini ya, yang digunakan untuk Telco Malaysia ya. Ada banyak jenis band, tapi yang ni tak betul lah, ada setengah maklumat ni. Yang ni seperti tu, 700 MHz, dia digunakan untuk DMB dan bukan yang ditunjukkan dekat sini ya, untuk rangkaian 5G ya. 850 MHz. Unify ni, dia mempunyai atap 10 MHz times 2, tapi dia hanya guna 5 MHz times 2 ya. Saya tak kenal pastilah, mungkin sebab interference. Bagi 900 MHz ni, outer ni mungkin tak betul, tapi yang lain tu betul lah. Untuk DG 5 MHz times 2, Celcom 10 MHz times 2, U-Mobile pun 5 MHz times 2, then Maxis pun 10 MHz times 2 ya. Tapi jika selepas DG dengan Celcom dia bergabung jadi satu company kan, dia akan ada 15 MHz times 2. Oleh itu, boleh dikatalah perkhidmatan internet tu akan jadi lebih cepat. Tapi bandwidth tu saya tak pastilah dia boleh sokong 15 MHz times 2 ke tak. Sebab bila dia gabung, mereka dah gabung, dia mempunyai bandwidth yang sangat cepat, yang sangat besar. Tak macam U-Mobile ataupun YES. Dia bandwidth tu sikit je, 5 MHz times 2 saja. Bagi 1800 MHz ni, dia band ni dia lebih kepada capacity ya. Anda boleh nampak ya, 20 MHz times 2 bagi Maxis, 20 MHz times 2 bagi Celcom, 20 MHz times 2 bagi DG ya. Untuk U-Mobile pula, 5 MHz times 2 ya. Yang ni band 1 ataupun 200,000 MHz. Yang ni dia digunakan untuk rangkaian 3G, tapi pun sudah mula dalam proses untuk tutup ya. Semua telco mempunyai 15 MHz times 2 ya. Bagi band 2300 dan 2600 ni, telco ni dia menggunakan bagi capacity ya. Anda boleh nampak ya. Sebenarnya, semua telco dia akan menggunakan 2600 MHz dia bagi bandwidth lah. Walaupun mereka mempunyai 10 MHz times 2, tapi mereka ada sewa bandwidth lah dari telco lain. Macam Maxis, dia sewa dengan Redcom. Celcom dengan DG, mereka sewa dengan Autel ya. Oleh itu, dia punya bandwidth jadi 20 MHz times 2 lah. Sebab dia sewa sebahagian bandwidth dari Autel dan juga Redcom ya. Sebenarnya mereka mempunyai 10 MHz times 2 saja, tapi itulah mereka ada sewa bandwidth kan. Oleh itu jadi lebih cepatlah. Dan bila bila DG dengan Celcom bergabung menjadi satu company kan, mereka akan mempunyai bandwidth contiguous ataupun dia bersambung sebanyak 40, 30 dan 40. Oleh itu, Celcom DG dia bakal menjadi telco yang paling cepat di Malaysia. Itu pun jika dia buat dengan betul lah. Saya akan tunjuk untuk throughput calculator ya. Yang ni saya
saya pilih untuk band free ya. Sebab itulah dia paling common digunakan lah di Malaysia. Bandwidth tu jika guna 20 MHz ya. Bandwidth tu 150 megabits, tapi bila tukar jadi 15 dah jadi 100 lebih saja. Bila anda kurangkan kepada 10 MHz, dia akan jadi separuh saja. Anda boleh nampak, anda boleh fikirkanlah. Dengan pakai 5 MHz tu ni, dia punya theoretical maximum speed adalah 38 megabits per second ataupun 37 megabits per second. Dan anda boleh nampak dalam kehidupan sebenar yang saya tunjukkan ataupun kegunaan sebenar, dia punya kelajuan dia tak cepat pun. Tak sampai pun 2 max, 1 max. Dia sangat lembab. Sebab tambah dengan congestion tu, ini theoretical maximum speed jika dia tak kira congestion ke apa tau. Jika dah tambah lagi congestion tu, memang kelajuan tu akan jadi sangat lembab. Seperti yang saya tunjuk tadi dekat yes tu. Jika anda kurangkan bandwidth lagi kehingga 1.4 kan, memang tak payah haraplah boleh cepat kelajuan yang sangat tinggi. Sebab maximum theoretical speed is just 9 megabits per second. Bagi 3 MHz tu 22.5 megabits per second ya. Jangan haraplah nak dapat kelajuan yang sangat tinggi dengan 3 MHz, 5 MHz. Lagi-lagilah 1.4 MHz. Kelajuan tu sangat rendah. Walaupun anda tukar kepada 4x4, dia punya kelajuan pun meningkat sikit je. Bandwidth tu tetap limit. Tetap sikit. Ini jika saya tukar kepada 256 QAM, dia punya bandwidth pun dia memang takkan cepat sangat. Sebab bandwidth memang dah sikit. Macam mana boleh nak cepat? Saya tukar kepada 20 MHz. Anda boleh nampak ya? Kelajuan tu dia jadi 300. Anda boleh fikirkanlah. Tapi sebenarnya dalam kehidupan sebenar ataupun real life atau real life ni, dia tak akan sampai pun 300 megabits. Oleh itulah sebab kadang-kadang kamu punya 4G tu cepat, 4G tu lembab. Lagi-lagilah anda berada di kawasan yang dia menggunakan 5 megabit megahertz per second. Memang tak payah fikirlah kelajuan tu. Memang lembab lah kelajuan tu. Okey, ini saja dalam video ni. Jika anda suka video ni, boleh bagi like untuk video ni. Subscribe channel saya bagi video-video yang saya akan memuat naik dari semasa ke semasa. Dan jangan lupa untuk buka loceng tau. Dan boleh kongsikan video ni kepada rakan-rakan anda, keluarga anda supaya mereka boleh nampak ya. Okey, jumpa lagi di video yang seterusnya. Bye-bye.